السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا حكمة وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، walhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah dapat kita sekali lagi bertemu melalui ruangan taujihat nabawi ala tariq, satu ruang untuk menyalurkan melalui rakaman ini arahan-arahan, bimbingan-bimbingan Rasulullah SAW kepada kita dalam kita melayani kehidupan ini sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Bersama ini saya akan bacakan hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Dr. Syed Muhammad Nur dalam buku Taujihat Nabawiyah ala Tariq. InsyaAllah, mana dalam buku ini mengandungi beberapa hadis-hadis yang telah dipilih untuk membimbing kita, Rasul membimbing kita sebagai umatnya untuk menjadi hamba yang terbaik, insyaAllah. Ini dalam pertemuan pertama ni dalam ruangan Sinar As-Sunnah atau Taujihat Nabawiyah ni, ana akan bacakan hadis yang pertama dalam buku. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits al-awwal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minul qawiyyu khairu wa habbu ila Allah min al-mu'minid dha'if. Al-mu'minul qawiyyu khairu wa habbu ila Allah min al-mu'minid dha'if. Fi kullin khair. Ikhris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jiz. Wa in asabaka syai'un fala takul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Walakin qul qaddarallah wa ma syaa fa'ala. Fa inna law taftahu 'amala syaitan. Al-hadis akhrajahu Muslim fi sahih fi kitab al-qadar fi babi fil amri bil quwwah wa tarkil ansi wal isti'anah billah wa tafwidil maqadir lillah. Maksud dari sini ialah seorang mukmin yang kuat, al-mu'minul qawi, seorang mukmin yang kuat, khairun, lebih baik, wa habbu ilallah, dan lebih disayangi oleh Allah, minal mu'minid dhaif, berbanding mukmin yang lemah. Jadi al-mu'min qawi lawannya al-mu'min ad-dhaif. Qawi mana kuat, ad-dhaif mana lemah. Wa fi kullin khair, tapi sama ada kedua-duanya tu, kuat dan lemah tu ada kebaikan, khair. Ikhris ala ma yanfa'u, kita hendaklah berminat ataupun kita bersungguh-sungguh untuk meraih sesuatu yang ada faedah untuk kita. Wasta'in billah, jangan lupa untuk meminta bantuan pertolongan dengan Allah. Wala ta'jiz, jangan kita rasa lemas, pulas dan sebagainya. Wa in asabaka syai'un, sekiranya kita ditimpa sesuatu, fala takul, maka jangan kata law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Kalaulah aku lakukan yang sesuatu yang begini, ya, tentu dia akan jadi begini, Walakin kul, tetapi katakanlah,
terhadap apa yang berlaku. Qaddarallahu wa ma syaa fa'al. Ini semua telah ditetapkan oleh Allah, dan apa yang ia kehendaki ia pasti berlaku. Allah akan lakukan, akan takdirkan kepada kita. Fa inna law, kerana law, kata law anni fa'altu kadza, law tu mana kalau taftahu amal syaitan, boleh memberi ruang untuk terbukanya kerja syaitan untuk menyesatkan kita. Lebih kurang maknanya. Jadi seorang Muslim pribadi dan saksiannya berbeza dengan saksiah yang tidak muslimah, saksiah yang tidak mukminah. Di mana seorang Muslim punya saksiah yang jami'ah, itu keistimewaan. Saksiah muslimah atau saksiatul muslim, saksiah jami'ah likulli khisalil khair. Satu saksiah yang dapat terkumpul di dalamnya atau merangkumi semua perkara-perkara kebaikan. Apabila saksiah muslimah, saksiah mukminah, keistimewaan dia sebagai saksiah yang muslimah tentu mempunyai sifat-sifat ataupun ciri-ciri yang menyeluruh dalam segala kebaikan. Contohnya faya mukminah alimah, seorang muslim mukmin mesti alimah, saksiah yang celik, yang tahu, yang tidak jahil. Saksiah qawiyah, saksiah yang mantap, kuat, bertenaga. Syaja'ah, saksiah yang berani. Mutajarridah, saksiah yang fokus dalam melakukan kerja. Saburah, yang penuh dengan kesabaran. Muta'anniyah, saksiah yang berhati-hati, cermat. Aminah, yang setia, amanah. Sakhiyah, yang pemurah. Afifah, yang dapat menjaga, saksiah yang dapat menjaga, menghindarkan dari sifat buruk. Mujahidah, saksiah yang sentiasa berjuang. Rahimah, seorang muslimah, saksiah muslimah itu mestilah punya jiwa yang penyayang, di mana dia akan terus berjihad, berjuang ketika dalam melaksanakan kerja-kerja yang dipanggil Allah, tidak takut sebarang celaan orang yang mencela. Ini saksiah yang baik. Kemudian saksiahnya juga saksiah yang zakiyah, saksiah yang bijak. Orang muslim mukmin kena bijak. Harisu ala kulli ma yanfa'u, ala kulli ma yanfa'. Saksiah yang amat berminat, ataupun dalam bahasa lama dipanggil haloba, terlalu tamak kepada sesuatu, keteringinan yang tinggi untuk mencari sesuatu yang paling berguna dalam kehidupan dia. Dan wa musta'inah billah, samping walaupun kita rasa hebat, kita tak boleh buat seorang-seorang, kita rasa kita boleh lakukan sesuatu tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita selalu sebut la hawla wala quwwata illa billahil azim. Jadi dalam kita melaksanakan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita perlukan isti'anah daripada Allah SWT. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan saksiah muslimah tadi atau satu muslim bukan saksiah yang ajizah wala kasul, bukan saksiah yang lemah, longlai, kasul, pemalas, culas. Kemudian saksiah ini juga saksiah muslimah, saksiah muslimi, saya yang rida dengan qada dan takdir Allah SWT. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rida dengan apa yang telah ditakdir dan qada Allah SWT. Kemudian saksiah ini sentiasa berwaspada, di mana dia dalam kehidupan dia seharusnya tidak memberi ruang dan lorong atau jalan kepada syaitan untuk menggugat dia. Begitulah seterusnya. Saksiah muslimah atau saksiatul muslim ada saksiah yang tangguh,
yang perlu kuat dan dapat mengelakkan diri daripada godaan syaitan, yang tugas mereka ialah tidak lain dan tidak bukan untuk menyesatkan Bani Adam. Sidang pendengar dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Jadi hadis yang baru saya baca tadi, yang ringkas dan padat, adalah merupakan satu ajakan yang terang dan jelas, sharihah wa wadihah ila tahalli wa takhalluq, untuk supaya kita ni berhias atau menghiaskan diri dan berakhlak dengan akhlak-akhlak yang baik, khisalil khair, perkara yang baik. Jadi hadis ni mengajak kita supaya kita at-takhalluq wa tahli bil quwwah, supaya kita berhias, menghiasi diri, berakhlak dengan kekuatan. Al-mu'minul qawi, al-qawi orang yang kuat, al-quwwah tu mana? Kekuatan. Jadi oleh kerana itu dalam hadis ni ada beberapa poin yang kita nak ketengahkan di sini. Yang pertama ialah apa maksud al-quwwah dalam hadis. Al-quwwah dalam hadis tu al-mu'minul qawiyyu. Al-qawi itu mana? Isim sifat, sebuah mubalaghah, kuat. Al-quwwah tu dalam bahasa Melayu ambil daripada al-quwwah dalam bahasa Arab, mana kekuatan. Jadi dalam hadis tu apa maksud quwwah? Kemudian kedudukan manzilah al-quwwah fil Islam. Apakah keistimewaan atau keperluan sifat kekuatan atau al-quwwah at-taqah dalam Islam. Kemudian faedah-faedah dan contoh daripada tokoh-tokoh yang punya kekuatan dalam lipatan sejarah, kita akan ketengahkan ini beberapa contoh. Kemudian yang keempat, bagaimana cara kita untuk meraih kekuatan, meraih, mencari dan seterusnya, menghiaskan diri kita dengan kekuatan. Yang pertama, kita nak fokuskan tentang apa maksud kekuatan dalam hadis tersebut. Wa yuradu bil quwwah huna fi hadzal hadis azimatun nafs shadiqah wa himmatul 'aliyah. Itu maksud kekuatan sila, mana seorang yang kuat tu punya keazaman diri yang betul-betul, punya keazaman yang kuat dan kesungguhannya yang tinggi, kesungguhan tinggi, dan iradah atau kehendaknya yang kukuh, yang jitu, dan kecerdikan, wa zaka'uhal waqqad, kecerdikan yang cukup tajam atau menyalip, cukup punya daya ketajaman pemikiran. Dengan itu ia amat berkait. Kekuatan yang kita nak lahirkan dalam tubuh badan, daripada dalam diri kita, kekuatan dia amat berkait rapat tabi min sihhatil badan wa salamati. Kekuatan dalaman manusia adalah sangat bergantung dengan kesihatan ataupun kewarasan tubuh badan dan kesejahteraannya daripada sebarang penyakit, cela dan sebagainya. Sebab orang lama dah kata, orang dulu kata al-aqlus salim fil jismi salim. Akal yang sejahtera tentunya berada dalam tubuh badan yang sihat, yang sejahtera. Jadi demi membina kekuatan dalaman, perlu tubuh badan yang sihat. Akal yang bijak tu lahir pada tubuh badan yang sihat. So kita kena jaga dua-dua, kekuatan dalaman dan kekuatan luaran. Sebab orang yang sakit tak mampu nak berbuat apa-apa. Nak sembahyang solat 2 rakaat pun payah. Jadi kekuatan luaran tu juga amat menentukan bagaimana dalaman tu akan menjadi kuat. Itu maksud kekuatan. Bukan sekadar kekuatan tubuh badan. Walaupun kekuatan badan satu keperluan, tetapi yang dimasukkan dalam hadis ni lebih kepada
kekuatan luaran yang disertai, yang disekalikan dengan kekuatan dalaman. Adapun kekuatan tubuh badan semata-mata dengan dalamannya yang rapuh, yang longlai, yang rosak, dan punya keadaan ataupun keazaman yang kendor dalam tubuh badan sehat, tapi dalamnya tidak ada al-iradah al-qawiyah, tidak ada an-nafsu zakiyah, tidak ada al-himmah aliyah, kesungguhan yang tinggi, malah yang ada ialah kerapuhan kehendak dan kehendak yang kurus, yang kerdil. Di samping kebodohan dan kejahilan kita rasa yang ini, maksud ini, kekuatan ini tidak dimaksudkan oleh hadis ini. Maksudnya kuat tubuh badan tetapi dalamannya rapuh, longlai, lemah. Itu bukan maksud yang dimasukkan kekuatan dalam hadis ini. Oleh kerana itu iz kaifa yuhibbullah ta'ala man kana fi hadhihi sifatu. Jadi orang-orang yang sebegini kuat tubuh badan, hebat, sado, tetapi dalamnya tidak punya kekuatan, rapuh, longlai, iradat dan azimahnya, kebijaksanaannya juga rapuh. Ini tidak disayangi oleh Allah SWT. Orang-orang yang seperti ini, kalau dalam lipatan sejarah kita dapat lihat bagaimana kaum Ad, Samud, yang punya sasa, tubuh badan yang sasa, tapi dalaman keimanannya tidak kuat, sifat-sifat kebaikan tidak ada dalam diri mereka, maka mereka ada dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fajr, dalam surah menggambarkan bagaimana kekuatan tubuh badan saja tidak dapat memenuhi kehendak seorang mukmin yang dikasihi oleh Allah SWT. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'aun dhil awtad alladhina taghaw fil bilad fa'aktharu fiha al-fasad wa sabba 'alaihim rabbuka sawta 'adzab inna rabbaka labil mirsad. Shadaqallahul azim. Surah Al-Fajr ayat 6 hingga 14. Di dalam ayat yang pendek ini Allah gambarkan 3 kumpulan yang punya kekuatan, Ad, kemudian Samud dan Fir'aun, dipanggil Al-Jababirah, satu kumpulan, satu puak-puak kaum yang hebat, yang punya kekuatan, tenaga, tubuh badan, tetapi akhirnya mereka ditimpakan kepada mereka azab sebab hanya kekuatan tubuh badan saja. Bagaimana Allah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Bagaimana, apakah kamu tidak lihat bagaimana Allah perlakukan, Tuhan kamu berlakukan terhadap kaum Ad yang menentang nabinya, menolak kebenaran, tidak mau beriman, yang duduk di Iram, yang punya bangunan yang kukuh, yang tinggi pada waktu itu, di mana pembangunan atau bangunan yang mereka buat tak pernah lagi dibuat oleh mana-mana tamadun pada waktu itu. Begitu juga kaum Samud, yang mereka punya rumah-rumah di Gunung Ganang, dan begitu Fir'aun yang punya Autad, punya piramid yang mereka bina sampai sekarang masih ada. Itu semuanya mereka punya sifat taghaw,
melampau derhaka, ya, derhaka tidak mau mengikut dakwah para rasul yang sampai kepada mereka. Dan mereka banyak membuat kerosakan, fa'aktsaru fil fasad. Akhirnya Allah Taala memberi mereka azab dengan cemeti azab, ya, memukul mereka, dituangkan ke atas mereka sautu azab, ya, azab yang bagaikan pukulan cemeti, ya. Sesungguhnya Allah Taala sentiasa melihat dan mengintai mereka kejahatan mereka berdosa. Jadi 3 kumpulan ini, kaum Ad, Samud dan Fir'aun, punya kekuatan, ya, luaran tapi rapuh dalamannya. Akhirnya kekuatan ini tidak membawa arti apa-apa, kecuali mereka mendapat seksaan Allah SWT. Itu jadi maksud kekuatan, kesimpulannya ialah kekuatan luaran dan dalaman, yang, ya, di mana kekuatan itu dipandu oleh kekuatan dalaman, khususnya kekuatan iman, al-quwwah al-imaniyah, kekuatan ketaatan, kekuatan punya sifat-sifat akhlak yang baik, kebijaksanaan, ya, dalam menilai kehidupan ini. Itulah baru kuat luar dan dalam. Ini yang disebut ahabbu ilallah, ya, al-mu'minul qawiyyu ahabbu ilallah, lebih disayangi oleh Allah SWT. Itu yang pertama, tentang bagaimana, apa maksud kekuatan. Kemudian kalau kita lihat apa perlunya kekuatan dalam Islam, ya, kekuatan, faedah, benefit dan, ya, samarah. Tapi kekuatan yang kita boleh raih dan kedudukan itu bagaimana. Wal quwwah bihadzal makna, kekuatan luaran dan dalaman yang, ya, maksudkan yang disayangi oleh Allah Taala, mempunyai kedudukan yang tinggi sebenarnya dalam Islam, dan mempunyai kedudukan yang luhur dalam Islam, kerana dialah satu-satunya jalan untuk melaksanakan tanggungjawab dan kewajipan berjihad. Jihad perlu kekuatan, ya. Jihad adalah mempunyai puncak agama mana pun. Cuma kekuatan ada dalam al-jihad, dan jihad ini satu-satunya cara atau jalan untuk, ya, seorang tu iltizam atau komitmen dengan keislamannya, ya. Dengan kekuatan yang ada, seorang tu boleh melaksanakan semua perintah Allah Taala, ya. Kekuatan dalaman mendorong, dan kekuatan luaran tu, ya, gandengan tu menjadikan kita seorang hamba, seorang muslim yang dapat melaksanakan perintah Allah dengan baik, insya-Allah. Kuat kehendak, kuat tubuh badan, dia mampu sembahyang fardu, mampu berpuasa, mampu khususnya berjihad untuk mempertahankan Islam tu. Jadi iltizamnya seorang mukmin itu dengan kekuatan yang Allah ada pada dia, kekuatan luaran dan dalaman. Oleh kerana itu, kalau kita lihat, barangkali dari sinilah rahsia kenapa Allah Taala amat menggalakkan, dengan sifat kekuatan ini, dan malah Allah mengancam, kaum Ad, kaum Ad yang merupakan pengikut Nabi Hud alaihissalam, dalam sabda dalam firman Allah SWT dalam surah Al-Anfal, ayat 60, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis samaa 'alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Hud ayat 60, ayat 52. Wa amara biaqailan wa aidu lam mastatum min quwwah. Surah Al-Anfal ayat 60. Jadi dalam ada dua surah petikan dua surah Hud ayat 52 dan surah Al-Anfal yang 60 tentang bagaimana kekuatan, ya, kedudukan kekuatan ataupun manzilah kekuatan dalam agama kita. Jadi Allah berfirman atas menurut
kaum Hud, ya, ala lisani Hud. Ya. Nabi Hud AS wa ya qaumi, wahai kaumku, istaghfiru rabbakum, mohonlah keampunan, mohonlah maaf, keampunan, istighfar kepada Tuhan kamu semua. Thumma tubu ilaih, kemudian bertobatlah anda, kerana anda menentang dan tidak mau mengikut dakwah Nabi Hud. Thumma tubu ilaih yursilis samaa 'alaikum midrar. Setelah dengan ketaatan, taubat yang dilakukan, pengampunan yang diminta oleh mereka, Allah akan mengirimkan ke atas mereka, alaikum, ke atas anda kalian, midrara, hujan akan turun lebat, lambangkan kekuatan atau rezeki yang melimpah ruah. Itu satu. Yang keduanya, wa yazidkum quwwatan illa quwwatikum. InsyaAllah dengan apabila anda tunduk, patuh, minta ampun dan maaf pada Allah SWT, bertaubat, Allah akan tambahkan kekuatan yang telah ditambah dengan kekuatan yang ada. Allah akan tambah lagi kekuatan. Tubuh badan mereka kuat, ampuh, tangguh, ditambah lagi dalam ila kuat. Wa yazidkum kuatan. Kuatan ini kekuatan dalaman, kekuatan iman, kekuatan akhlak yang terbaik, di samping kekuatan yang sedia ada. Jadi maknanya apabila tubuh badan saja kuat tapi tidak ada kekuatan dalaman, itu satu bala. Jadi dengan apabila dilaksanakan ketaatan kepada Allah SWT, mohon keampunan daripada apa yang dilakukan, dosa-dosa penentangan tu, dosa takzib mereka, Allah akan tambah satu lagi kekuatan dalam sebagai tambahan kekuatan luaran. Ini perlunya, mana kita hidup perlu kekuatan. Kemudian Allah juga berfirman dalam surah Al-Anfal tadi ayat 60, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Sediakanlah atau bersedialah untuk mereka apa yang anda terdaya daripada kekuatan. Allah suruh orang yang diimani supaya melengkapkan diri dengan kekuatan tubuh badan, kekuatan ilmu, kedalaman, dan kekuatan ekonomi untuk berdepan dengan musuh. Bagaimana nak berdepan dengan musuh, perlu ada kekuatan. Jadi kekuatan ini cukup perlu dalam kehidupan. Begitulah Rasulullah SAW juga menceritakan tentang pentingnya kekuatan tu. Wa kadzalika warada 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu katsiran ma kana yastaghfiru. Rasulullah sentiasa sering berdoa kepada Tuhannya daripada segala perkara-perkara yang menyebabkan kita lemah. Contohnya dalam doa, wa a'udzubika minal 'ajzi wal kasal. Wa a'udzubika minal 'ajzi wal kasal. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada sifat lemah dan malas. Long life. Jadi dua sifat yang tidak baik. Maknanya kita perlu kekuatan dan hindarkan daripada sifat malas, culas, long life, lemah dan segala-galanya yang negatif. Malah Rasulullah SAW, bal innahu sallallahu alaihi wasallam hina akhbara 'anil mu'min al-qawi bi annahu khairu wa habbi Allah min al-mu'min dhaif, kana yarmi ila al-ihtimam bil quwwah wal hirs 'alaiha. Ketika Rasulullah beritahu tentang bahawa seorang mukmin yang kuat itu ia lebih baik dan lebih disayangi oleh Allah Taala berbanding mukmin yang lemah. Maksud Rasulullah sebut begitu adalah dia melontarkan kesungguhan untuk meraih kekuatan, dan kita kena berusaha keras untuk mencari kekuatan dan tidak mengabaikan kekuatan dalam kehidupan kita. Jadi itu dulu sebagai ulasan yang pertama dalam pertemuan kali ini
tentang kekuatan makna hadis dan isi-isi hadis yang telah saya senaraikan dalam muka surat sebelum ni. Ada 4 benda perkara yang kita nak fokuskan dalam hadis ni. Maksud kekuatan dah dijelaskan, kemudian kedudukan dan hisab. InsyaAllah dalam pertemuan akan datang kita akan lihat fawaidul quwwah, samaratul quwwah, faedah kekuatan yang perlu ada dalam diri kita. InsyaAllah hingga bertemu lagi. Mohon ampun sekiranya ada ketersasuran dalam tutur kata. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.